Individu yang menerima surat atau email berkenaan program khas pengakuan sukarela PKPS daripada Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN tidak perlu risau sekiranya tidak memiliki sebarang akaun bank di luar negara. Jelas Menteri Kewangan Lim Guang Eng, ia sebahagian proses PKPS iaitu pemutihan cukai bagi membantu mereka yang membuka akaun bank di luar negara dengan wang pendapatan dari Malaysia yang belum dilapor atau dikenakan cukai. Menyatakan dalam satu kenyataan media, Lim Guang Eng menjelaskan sekiranya pendapatan telah dilapor kepada LHDN atau dikenakan cukai dan kemudiannya disalur ke luar negara, segalanya teratur di sisi Undang-Undang Cukai Pendapatan. Justru satu email atau surat baru akan dihantar semula LHDN untuk menggantikan surat edaran PKPS sebelum ini supaya tidak timbul sebarang salah faham. Pihak kementerian juga meminta LHDN mengambil tindakan tegas terhadap aduan berhubung segelintir pegawainya yang cuba mengambil kesempatan atas pelaksanaan PKPS dengan mengugut pembayar cukai tidak mengikut prosedur kerja yang ditetapkan. Kerajaan sebelum ini bersetuju memberi kelonggaran pengurangan bayaran penalti 300% kepada 10% sekiranya dilaporkan sebelum 31 Mac 2019 atau 15% jika dilaporkan antara 1 April hingga 30 Jun depan.